Wah, ni okey. Frekuensi dia. Yo. Bola, bola. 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 Pemain kita iaitu Rodney Calvin, tak asing lagi pemain yang hebat di bahagian tengah, dan 15 pemain terbaik cubaan daripada pertemuan di antara Kedah juga Perak, iaitu Kedah menang ke atas Perak sebanyak 5 kali dan juga pelepasan secara percuma. Dan apapun dikatakan pasukan punya ini menyambut dan juga menawarkan kontrak lebih bagus. Cuba di pertandingan Perak. Wow, baik sekali. Ketua jurulatih pasukan Perak tidak asing lagi, iaitu Yusin Syedlah. Dipercayaan untuk membimbing pasukan Perak pada kali ini, dan rekod beliau amat baik sekali. Al-Hafiz di atas sebelah kiri mencari Perak. Berjaya. Maya pasukan tu. Pangawanja. Haji Gifli. Cubaan. Cantik. Cubaan terus kepada Haji Gifli. Masih dinaikkan ke pasukan senior pada tahun ini. Cantik. Samudin. Denny Marcel, Al-Hafiz, Daniel Fayad Al-Hafiz dan juga Ngah Wanja. Terus. Cantik. Ketinggian 1-1 dan juga pemain di posisi tengah. Kerasum ini telah pun diwakili oleh pemain talent ini. Kedah banyak melakukan serangan di persebah. Kanan pun mencari Fayad. Jesse, di mana Jesse untuk play issue dan juga pack eksklusif, iaitu edisi Sang Kendari. Teman telah pun ada pada waktu ini ready stock dan berharga 6.90 sen sahaja. Terengganu dan juga untuk Jawa Liga Super, Kedah kembali ke Terengganu untuk perlawanan iaitu Liga Super. Ya, dua kali Kedah ke Terengganu ya, iaitu 6 Julai dan juga 15 Julai. Okey, kembali bersama untuk pada waktu ini kawasan kedua. Membuatkan lorong pada beliau. Saya kira dengan wajah pada suatu ketika perlu juga untuk melakukan shoot out berkali-kali. Terlepas pasukan pasukan Kedah. Terlepas. Out ni. Indra. Aiman Farhan. Dengan Wanja. Cuba untuk. Dan Perak di sebelah kanan mencari. Dari belakang terkena kaki Rodney. Masih baik. Syaril. Cubaan daripada pemain nombor 9 pasukan Perak, iaitu Muhammad Hakim Aisa. Tangah. Bijak. Cubaan Dimitri. Baik sekali.
Tenang dia keluar ke Eropa ni ataupun Bonai. Wan Zek Haikal di sebelah kiri Kedah. Fikri Afiq Farhan cuba berlaris. Oh baik. Itu dia perlawanan telah tamat. Perlawanan persahabatan dari LFC FC melentang pada LFC dan menyaksikan perlawanan Sri Temujaringan 0-0.